Cikgu, saya bagi masa untuk cikgu scan. Tak apa, nanti kalau terlepas saya akan berikan link pada cikgu. Okey, ada yang minta ya, sebentar ya. Sebentar, saya masukkan ya cikgu. Okey, cikgu, saya cuba untuk bersuara dengan lebih kuat supaya apa penyampaian saya jelas. Terlebih dahulu saya ucapkan terima kasih kepada cikgu ya. Kepada semua cikgu, tak kira lah guru besar, pentadbir ataupun cikgu semua ya. Petang ni macam biasalah siapa yang dah selalu mengikuti taklimat unit praktikum ni, saya tak suka straight sangat. Sebab kita petang ni dah penat, kebanyakan daripada kita ni bateri dah low, dah kalau orang lelaki kebiasaannya dah tinggal suku lah eh. Mungkin orang perempuan tenaga banyak lagi ya, macam saya dah dah tinggal mungkin 20%, 25% macam tu dah. Apa kata kalau kita terlalu apa orang kata terlalu formal, nanti mungkin ada yang terlagak dinding. Itulah bahasanya ya cikgu. Hari ni kita ada sesi taklimat. Kita akan adakan selama 2 hari. Hari ini merupakan bahagian pertama dan esok ada bahagian kedua. Jadi bahagian pertama ni iaitu slot saya berkenaan dengan tuntutan, dan slot kedua hari ini bersama dengan ketua unit praktikum iaitu mengenaan pelaksanaan garis panduan ya, praktikum bagi kumpulan pelajar yang ini yang kita akan hantar pada minggu depan ini cikgu ya. Maaf, bukan minggu depan, 26 hari bulan ya. Ujung bulan ni lah, minggu tak akhir. Untuk puan-puan cikgu-cikgu semua, kumpulan pelajar ini menggunakan garis panduan yang baru. Dia nampak sama, nampak sama tapi tak berapa nak sama. Itu ada cerita dia sebab ada beberapa perubahan, kita katakan perubahan dari segi penilaian, dari segi struktur, dari segi permakahan. Ada perubahannya. Tapi cikgu jangan susah hati. Sebab kebanyakannya kerja-kerja cikgu di sekolah untuk membimbing masih lagi sama. Dia tak ada yang berubah cikgu. Masih lagi ada PDP, masih ada lagi koko, masih ada lagi kita kata apa, pengajaran berpasangan, masih ada cikgu. Tak ada yang orang kata apa, yang terlalu rigid di pihak perubahannya, di pihak cikgu pembimbing, guru pembimbing. Tetapi dia banyakannya lebih rigid kepada, kita kata, kepada pensyarah lah, di bahagian pensyarah, iaitu bahagian penilaian. Okey cikgu ya, hari ini kita akan mulakan berkenaan tuntutan. Okey, untuk pertama cikgu ya, kalau ada cikgu yang ada membimbing kumpulan pelajar kami pada awal tahun hari itu dan yang berakhir pada April tahun ini, tuntutan cikgu-cikgu sedang diproses. Itu ada yang banyak PM saya tanya dah diproses ke belum. Masih lagi proses sebab agak tergendala sebab peruntukan kewangan yang sudah pastinya yang pertamalah. Lepas tu yang keduanya, lambakan proses untuk pembayaran tuntutan sebab pelajar kita yang lepas ada 372 kalau tak silap saya. Jadi proses untuk pembayaran tu memang mengambil masa dan turut terbabit, turut terpalit tuntutan cikgu-cikgu jugalah. Jadi saya apa telah dimaklumkan oleh unit kewangan, kita akan selesaikan pembayaran, kita akan selesaikan sedaya upaya pada tahun ini juga. Cuma saya mohon maaf kerana ada kelewatan sebabkan peruntukan dan juga kerana dalam urusan pembayaran ni lah. Maklumlah borangnya, pengesahannya memang akan ambil masa ya cikgu-cikgu. Ada sebahagian daripada cikgu-cikgu telah pun saya hubungi sebab ada dokumen yang perlu kita apa kita kata kita minta semula. Mungkin sebabkan ada yang tak kena ataupun ada yang tak menepati syarat, kita dah hubungi. Jadi mana-mana cikgu yang sudah respon, saya ucapkan terima kasih banyak-banyak. Itu staff saya yang buat ya. Ada juga saya, ada dan juga staff saya. Dibantu oleh staff saya.
Jadi kalau rasa-rasa akan datang, ini untuk maklumat cikgu-cikgu yang lain, kalau akan datang tiba-tiba cikgu dihubungi oleh seseorang yang mengaku daripada IPG Campus Ipoh, cikgu-cikgu boleh cross check, tanya saya, tanya saya ataupun tanya ketua unit praktikum ataupun tanya pelajar ataupun tanya pensyarah pun boleh. Betul ke orang ni wujud? Kalau wujud tak apa, kita boleh berurusan. Kalau cikgu tak wujud, apa orang tu tak wujud, cikgu jangan berurusan. Kita faham sekarang ni ada banyak kaedah, kita kata apa, scammer, scammer. Jadi scammer ni memang suka cikgu, dia ambil kesempatan. Ya, baru-baru ni pun ada scammer cuba kita kata scam saya lah. Kebetulan lah cara dia scam tu salah lah. Kita ni tak main mesin, tak main mesin, tak main judi online, memang tak main lah. Dia punya pujuk rayu, kata dia akan hantar satu apps, di mana apps tu bila kita tekan, dia akan bagi satu pautan. Pautan tu dalam bentuk file .apk. Apabila kita tekan link tu, nanti dia punya, apa kita kata, software dia akan berjalan dan dia akan sedut semua data daripada telefon kita, termasuklah bank kita. Jadi agak menjadi masalah lah di situ. Dan baru-baru ni ada sahabat saya cerita, abang iparnya kena tabung haji. Belum, perkara ni berlaku di Mekah juga. Dia terima satu file daripada AKP, kata mohon sumbangan. File tu .akp. Lepas tu bila ditekan file tu, maka software tu berjalan, software daripada scammer tu berjalan dan dia sedut semua data. Tak sampai 5 minit, RM15,000 hilang dalam tangan, hilang daripada akaun. Jadi saya fahamlah keadaan tu. Tak apa cikgu, kalau akan datang cikgu boleh cross check sama saya. Jadi kebanyakan cikgu, walaupun kita dah guna garis panduan baru untuk kumpulan pelajar ini, tetapi dari segi garis panduan untuk tuntutan ni masih lagi sama. Masih lagi sama, tak berubah. Jadi cikgu-cikgu jangan susah hatilah. Cumanya yang berubahnya mungkin kita kata bilangan, orang kata jumlah lah, jumlah. Sebab mulai batch yang ini, yang kita akan hantar pada, hantar di sekolah cikgu pada tahun ini, merupakan batch yang mana praktikum, mulanya berpraktikum selama 10 minggu. Biasa kita hantar 12 minggu. Yang ini mulanya batch berpraktikum selama 10 minggu. Bermula. Kumpulan pertama. Kumpulan terakhir yang akan berpraktikum 12 minggu, Februari 2025. Itu batch terakhir untuk praktikum 12 minggu. Yang ini batch pertama yang berpraktikum selama 10 minggu. Walau bagaimanapun, kita kata apa, perbezaan minggu tu dia akan menunjukkan perbezaan kiraan untuk elang guru pembimbing lah. Tapi tata cara, tata kelola semua sama. Masih lagi sama, cikgu-cikgu. Okey, yang pertama sekali, ini ada video rujukan. Cikgu-cikgu boleh, boleh kita kata, boleh tengok lah. Kalau kata tak sempat tengok sini ataupun, yelah cikgu, kita nak cakap macam mana cikgu? Taklimatnya hari ni, nak isikan lagi 3 bulan. Kalau tak silap saya, okey, kita akan berakhir 8 November. Praktikum pelajar ni akan berakhir 8 November, maka 8 November tu lambat lagi cikgu. Lambat lagi. Jadi tak nafikan kadang-kadang ada cikgu terlupa dan segala bagainya. Ini saya letakkan link video rujukan. Cikgu-cikgu jangan risau, slide saya akan masukkan dalam grup. Untuk rujukan apa, kita kata rujukan terus lah untuk cikgu-cikgu. Okey, seterusnya, masih lagi sama di mana cikgu-cikgu perlu kemukakan borang tuntutan. Borang tuntutan kita akan berikan cikgu di satu tapak, itu YouTube. Linknya kita akan berikan, semua maklumat kita akan masukkan dalam grup dulu. Dalam grup pembimbing tadi yang ada logo warna kuning tu, kita akan masukkan di situ, nanti cikgu-cikgu boleh buka di situ. Okey, dan kemudiannya kita perlukan satu salinan surat lantikan JPN Perak ataupun IPGM Campus Ipoh. Yang ni pun kami akan masukkan dalam grup juga, pautan untuk cikgu ambil dokumen tu. Dan kemudian satu salinan muka hadapan bank. Yang ni ada beberapa isu lah. Yang pertamanya bank dah tak keluar buku bank. Jadi siapa-siapa yang ada buku bank tu dan bank account tu masih aktif, maka simpanlah cikgu-cikgu, dah boleh masuk muzium dah. Ini barang rare cikgu, memang barang rare. Kalau cikgu ada, masih ada lagi buku bank, akaun yang masih aktif, simpanlah cikgu.
Saya tak dah simpan dah, dah ke laut dah. Okey, nanti dia akan jadi isu apabila buku bank dah tak ada, penyata apa, penyata bank pun susah nak dapat. Ada setengah bank tu agak susah lah, terutamanya bank-bank yang melibatkan orang kata yang tak ada, mungkin tak ada sistem online banking ataupun sistem dia agak lemah lah. Kita kata lemah dari segi servis lah, bukan lemah dari segi pengurusan, tak. Okey, cikgu-cikgu boleh kemukakan kita kata e-statement. E-statement yang cikgu-cikgu boleh dapat daripada online banking, ataupun cikgu-cikgu boleh dapatkan daripada kita kata daripada aplikasi e-banking cikgu, apa mungkin kita kata apa, Maybank, Maybank to you, ataupun daripada internet ataupun melalui telefon, aplikasi bank perbankan melalui telefon, yang mana syarat dia cikgu mesti ada nama cikgu dan juga nombor akaun cikgu. Saya nak dua benda ni mesti ada cikgu. Ada nama dengan nombor akaun. Nama tu mesti sama dalam IC, nombor akaun tu mesti sama dalam sistem. Itu bagian kami lah, kami akan semak. Kalau kata betul, kita teruskan. Kalau kata spring, tendang, kita akan minta balik lah. Dan pastikan cikgu ya, bank ni bank gaji. Dia ni ada masalah cikgu. Saya pernah ada satu tahun tu, tak silap saya dua tahun sudah, apabila ada seorang cikgu ni, dia kemukakan bank gaji. Betul lah, dah betul lah bank gaji. Tapi dalam sistem masih lagi bank gaji lama. Yang ini cikgu-cikgu jangan susah hati. Kalau kata perkara ni berlaku, kita akan hubungi cikgu dan kita akan guide lah macam mana nak buat. Ya, yeah, kadang-kadang benda ni kita nak kata terlepas pandang, sepatutnya tak boleh terlepas pandang. Tapi benda ni kadang-kadang berlaku. Tak apa cikgu, kalau cikgu dapat tahu daripada kami pun dia bukan jadi satu kesalahan. Dianya kita boleh perbetulkan. Itu tak ada masalah. Yang pentingnya dapat tahu. Kalau kita terus menerus tak dapat tahu, memang masalah. Ini terutamanya kepada cikgu-cikgu yang pernah menukar bank gaji lah. Memang akan berlaku kalau kata tak diselesaikan dengan cara yang betul lah. Dan kemudiannya, kita minta satu salinan kad pengenalan dan satu salinan slip gaji semasa. Cikgu-cikgu, baru-baru ni ada guru terlalu excited. Praktikum mula habis, dia dah hantar dulu borang tuntutan. Masalahnya borang tuntutan yang dia hantar tu awal. Pelajar, kumpulan pelajar tersebut akan habis pada 30 Ogos ni. Tetapi borang tuntutan dia hantar pada Julai. Jadi slip gaji ni hantar pun Julai. Jadi unit kewangan dia tak terima ya. Kalau kata contoh macam kita habis 8 November, kumpulan pelajar yang dihantar ke sekolah cikgu ni akan habis praktikum pada 8 November, maka slip gaji yang terkini yang kita ambil ialah slip gaji Oktober. Gitu cikgu ya. Ini peraturan yang sentiasa apa kita kata kita dapat kemaskini lah daripada unit kewangan melalui AG dan juga daripada IPJM ya. Jadi cikgu bolehlah sediakan dokumen-dokumen tersebut dan kita kata cikgu boleh minta salinan ni. Salinan ni semua disahkan oleh guru besar ya cikgu. Kalau guru besar tak ada tak apa cikgu, jangan gaduh. Kang kata ada yang PM saya, guru besar saya apa pergi honeymoon seminggu cuti. Macam mana ni? Tarikh akhir dah sampai dah ni. Tak apa cikgu, jangan gaduh-gaduh. Boleh fikir satu boleh, PKM boleh, PKK boleh, pernikah petang boleh, ataupun ada apa pernikah khas pun boleh, tak ada masalah. Yang pentingnya ada pengesahan daripada para pentadbir, guru besar ataupun para pentadbir. Yang menjadi masalah kalau tak ada pengesahan lah. Itu memang kita kata, orang kata susah lah nak ditolong. Okey. Ini saya bagi contoh ya, cikgu-cikgu saya suka kalau cikgu-cikgu hantar apa-apa dokumen yang terutamanya yang berkaitan dengan tuntutan kepada mana-mana agensi lah, termasuklah agensi kerajaan, swasta, apatah lagi ya. Cikgu-cikgu kalau boleh palang cikgu, palang tu maksudnya cikgu cross, macam contoh palang yang ni, yang contoh ni, cikgu palangkan kat sini, cikgu tulis kat situ, khas untuk kegunaan IPGM Kampus Ipoh saja. Boleh cikgu. Kalau kata tak palang pun kami terima, palang pun kami terima. Tapi kalau yang berpalang tu lebih baiklah, sebab
kita kita tak nak ya. Nanti kita pula dituduh oh dokumen apa dokumen tuntutan ni apa IPG yang terlepas tah mana-mana tahu orang mana-mana dapat skamer mana dapat eh. Bahaya je tu. jadi saya tak nak lah gitu. sebab apa kalau dapatkan skamer ni saya tak tahulah apa ilmu dia guna eh. Macam-macam cara dia pun boleh buat supaya kita apa kita ni boleh terjebak eh. Baru-baru ni saya ikuti seminar jenayah cyber di Intim baru-baru ini. Untuk kata saya kongsi sikitlah info yang saya dapat di daripada statistik pada tahun 2023 tak silap saya hampir 2.2 juta eh 2.2 juta rakyat Perak ni kena scam. Jumlah penilaian ya. Jumlah nilai yang apa rakyat Perak ni terjebak ataupun kita kata kena scam hampir berjumlah 2.2 juta eh. Itu ya, suku tahu apa untuk tahun 2023. Setengah tahun hingga Jun tahun ini nilai tu dah tak siap saya 1.1.8 kalau tak siap saya berapa banyaknya apa rakyat Perak itu membuktikan ya rakyat Perak ni sebenarnya banyak duit sampai boleh kena scam eh. Kalau orang tak kena scam kita tak tahu berapa banyak duit dia ada eh. Jadi kalau seronok saya pergi apa seminar jenayah cyber ni kalau cikgu ada peluang akan datang cikgu boleh lah jangan kita rasa macam kita tahu rupanya ada benda yang kita tak tahu eh. Okay, jadi saranan saya untuk mengelakkan scammer-scammer ni buat kerja tak tentu hala, maka cikgu palangkanlah nombor IC apa salinan IC cikgu dan juga salinan buku bank cikgu ya. Yeah. Okey, seterusnya ni surat gaji dan juga surat lantikan kita sebenarnya sentiasa mengharap JPN ya, JPN Perak keluarkan surat tapi secara jujurnya dah lama JPN Perak tak keluarkan surat untuk surat lantikan. Jadi sebagai alternatif kami akan keluarkan surat lantikan bagi pihak kami untuk cikgu-cikgu semua. Itu merupakan satu-satunya bukti nyata yang menyatakan cikgu pernah menyelia pelajar kami. Eh. Jadi dengan surat lantikan ini makam dia besar cikgu-cikgu ya. Kalau dah dapat surat tu nanti cikgu simpan-simpan lah. Mana tahu cikgu nak untuk kenaikan pangkat 44 ke 48 ke kan. Jadi ini merupakan salah satu surat yang berharga untuk portfolio cikgu lah untuk penilaian untuk kenaikan pangkat ya. Jadi saya pun tak nafikan lah dulu pun saya guna juga surat lantikan ni. Memang berharga eh. Dan juga selit gaji cikgu-cikgu jangan pula cikgu-cikgu selit gaji tu cikgu pergi ambil marker tutup apa tutup maklumat atas selit gaji je. Saya takut je. Takut kena reject. Ada mungkin sebab orang nak privacy nak tutup. Cikgu jangan risau cikgu. Kami yang dah lama kat unit praktikum ni memang kami dah banyak kali dah ada yang bila kami semak dokumen memang kami akan tengok selit gaji cikgu-cikgu ni. Jangan risau cikgu. Dia macam lalat hinggap kat hidung. Dia datangnya kami halau, lepas tu hilang, lepas tu lupa lah. Macam tu cikgu. Kami tak akan ambil tahu berapa banyak gaji cikgu-cikgu. Kami tak akan, tak hirau cikgu ya. Cikgu-cikgu masuk skim pencin ke tak pencin ke, KWSP ke tak KWSP ke. Kami tak ambil tahu. Ya. Jadi kalau boleh biarkan dalam bentuk asal, cuma cikgu boleh palang. Jangan cikgu ambil maka cikgu tutup gaji bersih cikgu tutup ialah apa ni apa apa gaji kasar apa gaji bersih sebelah sini ya sebelah kanan ya sebelah kiri tu kan cikgu tutup apa kata gaji pokok elau-elau semua tak payah cikgu tak perlu eh. Okey seterusnya okey baru-baru ni kami dihubungi oleh pentadbir-pentadbir sekolah yang menyatakan tentang isu boleh tak apa guru saya ni bimbing 3 orang pelajar. Kami jawab boleh. Tapi kekangannya untuk tuntutan cikgu hanya boleh buat untuk 2 orang pelajar sahaja. 2 orang pelajar ni untuk satu bidang teras. Eh? Jadi kalau cikgu katakanlah ada cikgu ni dia bidang teras dan elektif teras dua-dua cikgu pegang. Kalau ikutkan tuntutan tu
cikgu bolehlah kemukakan empat. Tapi disebabkan cikgu pegang dua-dua bidang teras dan elektrik pelajar yang sama, cikgu tak boleh. Cikgu hanya dibenarkan untuk tuntut dua saja. Jadi yang elektrik teras tu cikgu boleh serahkan, maklumkan kepada PK satu, yang ini perlu diserahkan pada cikgu lain. Kalau cikgu nak, kita kata nak ayun semua pun tak apa, tak ada masalah. Cuma dia masalahnya untuk kemukakan tuntutan. Itu yang menjadi masalah, ya. Okey, kadar kiraan sebulan penuh ini untuk siswa azar RM40 dan bukan siswa azar RM30, ya. Okey, ini adalah contoh kiraan dalam borang tu. Nah, di satu bahagian tu jadualnya akan diberikan. Okey, dan kiraan ya, biasanya cikgu kami akan keluarkan kiraan dalam bentuk jadual lain supaya cikgu boleh rujuk. Sebab yalah, kita nak kata macam mana, grade tak sama dah satu perkara. Lepas tu bilangan pelajar pun tak sama satu perkara. Nanti kita akan keluarkan jadual, kita akan masukkan di ETU. Tempat yang saya kata, bukan YouTube cikgu, ETU. Nanti ketua unit praktikum akan terangkan ETU tu apa benda, kat mana boleh tengok. Nanti kami akan parking. Tapi cikgu jangan susah hati, pautan link dia untuk sampaikan ke ETU tu kami akan bagi. Kami akan bagi dalam grup WhatsApp. Itu yang penting sekali cikgu-cikgu, ya. Grup WhatsApp tu memang penting. Kalau boleh cikgu kliklah, masuklah, eh. Kalau pada kawan-kawan yang tak ada pun tak apa, boleh. Siap-siap saya dah set kat situ. Orang lain boleh masukkan kawan, ya. Ataupun boleh send link yang saya masukkan dalam chatbox, ruangan chatbox tadi, untuk cikgu berikan pada kawan-kawan yang lain, ya. Dan tak jadi masalah. Okey, seterusnya. Tadi contoh kiraan untuk unit apa, untuk guru siswa azar, ya. Ini untuk guru bukan siswa azar, ya. Okey, ini unit M. Unit M, kalau cikgu yang dah biasa, yang cikgu asalnya apa, cikgu matap, memang tahulah kata huruf ni, eh. Unit M, unit K, unit J, unit C dan sebagainya lah. Okey, nak bagi tahu cikgu yang nak masuk sekolah cikgu ni unit X. Unit X, ya. Kita ada sekarang ni untuk tahun ni sehingga unit B. Jadi itulah, kita kata dah tak tahu berapa pusingan dah sejak sistem ni diperkenalkannya, cikgu. Okey, seterusnya, untuk pengantaran, biasanya kita akan minta cikgu berikan pada pelajar kita untuk disampaikan kepada kami. Jadi kami ni akan ambil, kami akan proses, dan proses tu kami akan semak lah. Kami akan semak mana dokumen yang tercicir tak ada pengesahan, saya akan sign, saya akan sahkan, saya percaya kat cikgu, dokumen yang cikgu kemukakan adalah dokumen yang betul. Maka saya tak ada ragu-ragu, cikgu, saya sendiri akan menurunkan tanda tangan untuk pengesahan. Sekiranya tercicir, tapi cikgu janganlah sengajakan cicir, cikgu. Macam baru-baru ni kami ada proses untuk pembayaran allowance praktikum pelajar yang awal tahun hari tu, ada sedikit salah faham, ya. Jadi bila kita cuba tengok balik, tak apalah, saya cakap dengan unit kewangan, kita ambil tanggungjawab bersama, kita selesaikan masalah yang timbul. Maka saya boleh katakan untuk seorang pelajar, saya terpaksa buat pengesahan 4 dokumen, kita ada 300 lebih. Cikgu patah jugalah rasanya, patah hati tu satu bab lah, nak patah tangan juga rasanya menyaing dokumen demo ni. Tapi sebabkan saya suka gunakan perkataan nyala rasa. Sebabkan nyala rasa yang ada dalam diri saya, saya rasa ini tanggungjawab saya. Lagipun pelajar pun dah tak ada, pelajar pun dah habis, tiada di kampus. Maka adalah menjadi tanggungjawab saya, tanggungjawab unit praktikum untuk menyelesaikan perkara ni. Jadi tak payah gaduh-gaduh, saya sign 1,000 lebih, cikgu, you. Itu untuk round pertama. Ada lagi 3 round menunggu. Itu bahasanya. Jadi untuk dokumen cikgu, tanpa ragu, kalau tercicir 1-2 saya sign. Kalau dokumen tak ada, contohnya macam surat lantikan tercicir, tak apa, surat lantikan kami yang uruskan. Sokopi kami ada, kami akan print. Kalau tercicir cikgu, janganlah pula cikgu-cikgu cicir, kan, ya. Kalau semua dokumen saya sign, nanti unit kewangan ke tanya, ni kenapa cikgu ni semuanya apa nak sign ni? Ada apa-apa ke ni? Ada ambil 10% ni? Sudah, nanti masuk SPRM.
payah cikgu ya. Kerana orang kata apa, kerana kerana nak bantu cikgu, kita sama-sama ke dalam. Ha, itu bahasa dia. Takat satu satu dokumen, dua dokumen, tak apa, saya bantu ya cikgu. Nanti serahkan pada pelajar kami. Kalau cikgu tak yakin, cikgu boleh hantar sendiri. Cikgu boleh hantar ke unit kewangan ya, ataupun ke unit praktikum. Tapi saya lebih suka cikgu hantar ke unit praktikum terlebih dahulu supaya mudahlah untuk kami lihat dulu. Kalau hantar terus ke unit kewangan, kami tak tahu hujung pangkeh, tiba-tiba kami kena panggil pula, ni cikgu, cikgu punya borang ni, tolong selesaikan. Mudah kami tak tahu cikgu-cikgu eh. Okey. Dan kemudiannya saya nak ingatkan cikgu-cikgu, kita akan berikan soft copy. Soft copy ni borang tu lah bentuk word. Jadi saya minta lah jasa baik cikgu-cikgu, kalau kebetulan cikgu-cikgu dah ada soft copy tu, cuba cikgu tengok butiran tarikh. Eh? Sebab ada yang baru-baru ni kami terima, yang mana ada kesalahan, kita kata kesilapan tarikh. Eh? Kesilapan tarikh praktikum. Mungkin cikgu-cikgu dah dapat daripada pelajar-pelajar kami yang sebelum-sebelum ni, borangnya sama je cikgu. Tak ada, tak ada beza pun, cuma butiran dalamnya tu. Dari segi tarikh, pelaksanaan, apa ni, kumpulan pelajar mana, itu yang apa orang kata, kita kata yang perlu dilihat semula lah. Kalau cikgu-cikgu dah ada soft copy tu, cikgu-cikgu boleh gunakan, tapi butiran tu cikgu kena tengok semula ya. Okey, dan suka lagi saya nak ingatkan, kalau boleh cikgu-cikgu tolonglah cikgu, janganlah guna liquid. Penat kami, penat kami nak apa orang kata meterkannya ya. Itu sebabnya kami berikan soft copy supaya penggunaan liquid ini dapat dielakkan. Memang tak nafikannya, sejak kami bagi soft copy ni, kes-kes liquid ataupun blanko ni memang banyaklah, dah sangat-sangat berkurang. Kalau ada pun mungkin daripada 150 orang yang kami proses, mungkin terlepas satu atau dua. Jadi cikgu-cikgu eh. Okey, tadi pengantaran saya dah beritahu boleh melalui guru pelatih ataupun pelajar kami, dan boleh juga terus kepada unit kewangan. Okey, cikgu-cikgu kalau ada masalah, itu adalah nombor telefon ya, nombor telefon tu unit kewangannya. Tapi buat sementara waktu ni kami mohon maaf banyak-banyak sebab talian tetap kami di IPG sudah pun mengalami masalah. Jadi cikgu-cikgu memang call IPG macam tak berangkat lah. Mana tahu ya, ada cikgu-cikgu, ada dalam kalangan 200 lebih ni ya, yang saya nak beritahu ya, kok manalah tahu ada yang daripada 270 lebih ni, ada cikgu-cikgu yang dapat tawaran untuk menyambungkan pengajian peringkat sarjana di IPG. Mungkin ada cikgu-cikgu dah telefon ya, tak berangkat. Kami mohon maaf lah sebab memang dah rosak. Laporan pun kami dah buat, laporan kerosakan di pihak yang berkenaan, dan juga laporan kerosakan di dalaman pun kami dah buat. Tapi orang kata apa, dia ada masalah teknikal yang susah kita nak selesaikan, jadi ambil masa lah. Kebetulan tadi saya cakap ada apa ni, sarjana ya, untuk pertama cikgu-cikgu ya, kami di IPG akan menerima pelajar sarjana PISP, program ijazah sarjana pendidikan, mulai pada minggu ini cikgu-cikgu ya, pendaftaran secara online pada 15 Ogos dan juga pada bersemuka pada 17 Ogos bulan ni. Jadi kepada cikgu-cikgu, mana tahu akan datang eh, ini kita baru pengambilan pertama, mana tahu pada akan datang. Kalau cikgu-cikgu tak ada yang kata teringin nak sambung belajar, kata kebetulan pula duduk Ipoh, orang kata apa keinginan tu yang mendalam, bahasanya lah ya, untuk peningkatan apa, kemajuan diri dan sebagainya, kalau ada iklan cikgu-cikgu, saya akan sampaikan lah ya, iklan untuk mohon sarjana ni. Manalah tahu, ini dah dua kali cikgu-cikgu, kalau tak silap saya dah dua kali diura-urakan bahawasanya cikgu-cikgu yang mempunyai sarjana akan diberi gaji lain. Tapi biasanya lah cikgu-cikgu diberikan gaji lain, mestilah datang dengan tanggungjawab yang lain. Mana tahu cikgu-cikgu ya, kita tak tahu rezeki Tuhan nak bagi, rezeki kita bulan 12 ni pun tak tahu macam mana lagi. Itu cerita dia cikgu. Okey, jadi itu sajalah daripada saya. Maulah kita orang kata semang-semang santai. Kalau kata ada yang terkurang tu, saya mohon maaf lah ya.
Dan petang-petang ni kalau straight benuk rasa lah macam langgar dinding. Kalau kita ada macam ni santai-santai sikit, mungkin akan melegakan, orang kata apa cikgu, tekanan cikgu lah. Sebab kita kerja ni, kehidupan kita ni, ayat paling mudah, dunia hari ni keras Roy. Itulah. Okay, untuk slot saya dah pun habis. Saya nak serahkan slot seterusnya kepada Ketua Unit Praktikum Puan Syed Datuk Nadia Mecin Sazudin untuk menerangkan tentang garis panduan dan juga pelaksanaan. Ini cikgu, kalau ada apa-apa, cikgu boleh tanyalah. Okey. Sebelum saya terlupa, untuk esok, pautan untuk Google Meet esok akan diberikan dalam grup guru pembimbing. Kita akan pecah mengikut mata pelajaran. Ya, kita akan pecah mengikut mata pelajaran. Jadi list dia saya akan berikan pada cikgu-cikgu mulai petang ni sehingga ke esok pagi. Ya, taklimat untuk esok kita akan mula lewat sikit. Kita akan mula pada pukul 3:30 petang. Ini untuk reminder lah untuk cikgu-cikgu. Ya. Okey, Puan Sadatul. Ya, ya, ya. Okey, saya serahkan kepada Puan Sadatul. Silakan Puan. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat petang semua. Terima kasih saya ucapkan kepada cikgu-cikgu sekalian kerana di kesempatan petang ini dapat hadir untuk mendengar taklimat guru pembimbing daripada unit praktikum IPJM Kampus Ipoh. Jadi tujuan kami panggil cikgu-cikgu untuk taklimat ni adalah supaya ada keselarasan pelaksanaan dan tiada masalah yang besarlah. Ya. Kita mengharapkan tiada major problem semasa kami menghantar pelajar kami ke sekolah cikgu-cikgu untuk melaksanakan praktikum. Jadi saya mulakan dengan taklimat berkenaan dengan garis panduan praktikum. Alright, sekejap ya. Ada bunyi, sekejap saya hilangkan hingar sekejap. Boleh jelas tak nampak paparan slide show saya? Baik, terima kasih cikgu-cikgu atas responnya. Jadi saya mulakan dengan taklimat berkenaan dengan garis panduan inilah. Yeah. Jadi sebelum tu, sebelum saya teruskan dengan lebih mendalam berkenaan dengan garis panduan praktikum, suka saya memperkenalkan yeah, ahli unit praktikum. Jadi yang sebentar tadi berhubung dengan cikgu dalam Google Meet adalah Tuan Haji Mat Nakai bin Mat Nangin, yeah, merupakan pegawai pengurusan di unit praktikum, dan saya adalah Puan Saidatun Nadia binti Syamsuddin, adalah peneraju utama untuk unit praktikum, dibantu oleh Puan Latifah binti Jamil, penolong ketua unit praktikum, dan kita juga ada pembantu operasi Puan Asrofa, Encik Azizuddin. Pembantu makmal kita pinjamkan ke unit praktikum bagi membantu pelaksanaan kerja-kerja pengkeranian di unit praktikum. Begitu juga dengan Puan Rosilawati binti Hashim. Jadi ini semua adalah kekuatan unit praktikum untuk semester ni melaksanakan pengurusan pelajar yang akan pergi menjalani praktikum di sekolah cikgu. Okey, seterusnya saya pergi ke bahagian garis panduan praktikum. Dan pelaksanaan garis panduan ini perlu diikuti oleh semua stakeholder ataupun
orang-orang yang terlibat, ya, entiti yang terlibat dengan pelaksanaan praktikum inilah, ya. Jadi garis panduan ini sebenarnya merujuk kepada buku, ya, buku yang telah dibina oleh task force, ya, task force unit praktikum berkenaan dengan transformasi praktikum inilah, ya. Jadi buku ni buku baru, berbeza dengan praktikum yang sebelum ni. Dan ini adalah pelajar kohort pertama yang kita hantar melaksanakan perubahan praktikum fasa baru. Jadi kuasa buku ni adalah pada tahun 2023. Jadi saya perlu menjelaskan kepada cikgu-cikgu sekalian apa kandungan buku ini yang berkaitan dengan cikgu-cikgu lah, eh, dan pengurusan sekolah. Jadi saya mohon juga dalam taklimat ini cikgu boleh sampaikan kepada pengurus sekolah sekiranya ada tas-tas ataupun tugas-tugas pengurus sekolah perlu ambil perhatian. Okey, saya pergi kepada bahagian yang pertama, iaitu objektif lah, praktikum. Yeah. Jadi praktikum ni merupakan satu komponen wajib pelajar kita, sebab kita melahirkan pelajar pendidik guru. Yeah. Jadi dia mesti melaksanakan praktikum, iaitu latihan pengajaran yang sebenar di sekolah. Jadi pelajar tahun akhir dan pelajar tahun ketiga dan tahun keempat dia akan mengikuti praktikum mengikut kepada jadual program yang telah ditetapkan. Yeah. Jadi dalam praktikum ini pelajar akan mengaplikasikan segala teori, yeah, yang dipelajari di IPG dengan konteks sebenarlah, yeah, di sekolah. Yeah. Jadi dalam masa dia praktikum ni dia akan aplikasikan pedagogi, strategi, yeah, dan selain itu dia akan membina satu ilmu baru dalam hidup dia dalam dalam dia mengikuti pengajian di IPG bagaimana menjadi guru yang sebenar, ya, yeah? Baru dia jadi profesional lah. Okey, jadi objektif praktikum saya jelaskan lagi, yang pertama berkenaan dengan menyepadukan teori dan amali, ya, yeah, dalam PDP. Jadi pelajar kita dah ada pengetahuan, ya, yeah, tentang teori PDP. Jadi bagaimana dia nak mengaplikasikan segala teori-teori itu dengan betul. Eh? Dia dah dapat semua banyak input tentang teori. Tapi tak semua teori itu sesuai digunakan setiap masa. Jadi masa inilah dia akan belajar mengikut kesesuaian sebenar lah, eh, situasi sebenar. Kemudian mengaplikasikan pelbagai strategi dan kemahiran. Eh? Jadi pelajar akan melaksanakan macam-macam strategi yang dia pelajari sesuai dengan situasi semasa dia semasa di sekolah. Eh? Jadi dia akan laksanakan sewaktu dia mengajar lah, eh, di sekolah tu semasa dia menjalani latihan. Okey, seterusnya mengaplikasikan kemahiran mentaksir dan menilai. Jadi di sekolah ada PVD, maka pelajar juga akan belajar bagaimana dia membina instrumen PVD tu. Macam mana dia nak menilai dan mentaksir pelajar murid dia dengan cara yang betul. Ini dibantu oleh guru. Jadi objektif ni saya perlu jelaskan kepada cikgu juga supaya track cikgu untuk membimbing pelajar sesuai dengan objektif yang kita tetapkan. Okey, seterusnya yang keempat, merancang dan melaksanakan PDP secara individu dan berpasangan mengikut tema yang telah ditentukan. Okey, jadi untuk transformasi praktikum, sebelum ni kalau cikgu-cikgu pernah mengikuti pengajian di IPG, pelaksanaan praktikum tak sama dengan yang sekarang. Yang sekarang dia ada transformasi praktikum di mana praktikum ni adalah mengikut tema. Jadi apa mengikut tema tu nanti saya akan terangkan dengan lebih jelas selepas ini. Dan pelajar kita, pelajar yang akan mengikuti praktikum ini, dia perlu melaksanakan PDP secara individu dan berpasangan. Kenapa berpasangan? Sebab pada awal praktikum ini kita minta pelajar supaya dia test dulu, dia cuba dulu mengajar dan melihat kekurangan ataupun kelebihan dia semasa dia mengajar dalam situasi sebenar di sekolah. Jadi dia akan buat secara berpasangan. Berpasangan ni juga akan nanti saya jelaskan lagi selepas ini dalam slide yang berikutnya.
Okey, seterusnya mengenal pasti dan menyelesaikan masalah PDP. Jadi masa pelajar di IPG, dia tak nampak sangat masalah PDP yang berlaku. Dia buat micro teaching, micro teaching pun dia dia buat dengan pelajar, kawan-kawan dia, jadi tak nampak dengan masalah sebenar. Jadi sekarang ni bila kita hantar dia ke sekolah, dia akan nampak masalah sebenar dengan murid. Dia akan nampak dengan lebih jelas bagaimana dia berhadapan dengan murid tersebut dan macam mana dia nak tackle masalah tu. Kemudian memupuk sikap positif, meningkatkan jati diri, menghayati dan mengamalkan nilai-nilai profesionalisme keguruan. Jadi kita nak lahirkan pelajar yang profesional, ada ilmu guru yang profesional. Jadi dalam latihan ini juga kita nak memupuk sikap positif ini pada diri pelajar. Okey, seterusnya memperkembangkan kompetensi sebagai pendidik melalui pembinaan portfolio dengan mengamalkan refleksi dan penilaian kendiri. Jadi cikgu-cikgu kalau tengok pelajar praktikum daripada IPG, confirm dia akan buat portfolio. Jadi portfolio pelajar ni bukan satu tetapi dia ada sekurang-kurangnya tiga. Sekurang-kurangnya tiga dan wajib adalah dua. Wajib ada dua tapi pelajar atas inisiatif sendiri dia telah membina portfolio yang ketiga untuk meletakkan bahan bantu mengajar mereka. Jadi dalam mereka melaksanakan praktikum ni, mereka bukan sahaja mengajar tetapi mereka juga membina portfolio dalam bentuk filing bercetak. Dia akan susun, dia akan organisasikan maklumat-maklumat semasa dia menjalani praktikum mengikut kepada kandungan yang telah ditetapkan oleh unit praktikum. Kemudian dia akan laksanakan refleksi dan penilaian kendiri. Jadi refleksi selepas praktikum dia akan buat, refleksi selepas pengajaran pelajar akan buat dan kemudian refleksi dia akan buat jurnal. Dia buat penilaian kendiri ni dia akan buat jurnal di mana setiap hujung minggu ataupun setiap minggu dia akan buat satu jurnal. Dia akan buat satu jurnal untuk membuat penilaian kendiri dia tentang isu semasa, dia highlight masa minggu berkenaan. So yang ini pun cikgu-cikgu boleh perhatikanlah dalam portfolio dia mesti ada. Okey, ada refleksi, ada penilaian kendiri yang berbentuk jurnal. Okey, seterusnya mengoptimumkan penggunaan sumber teknologi. Jadi pelajar akan belajar macam mana nak gunakan teknologi sedia ada di sekolah. Dan Assalamualaikum puan-puan saya Dato, maaf saya mencelah. Slide masih di slide pertama ke macam mana sebab saya nampak macam slide tak bergerak. Oh, slide tak bergerak kejap mungkin sebab saya punya sharing ni kejap saya share balik. Oh, dah sejauh baru bagi tahu. Kejap Okay, saya try share ni lagi sekali. Okey, nampak tak slide saya? Ni slide saya. Okey. Jadi yang ke sembilan objektif yang seterusnya saya proceed. Dengan guru pelatih ni kita nak latih dia memberi peranan sebagai seorang facilitator dan motivator. Kemudian pelajar kita, guru pelatih ni juga akan belajar macam mana nak buat perancangan co-curriculum, melaksanakan co-curriculum di sekolah, bagaimana menjalani menguruskan pelajar dalam bidang co-curriculum. Okey, seterusnya itu objektif utamalah. Objektif ada 10 objektif tadi. Jadi kami mengharapkan agar cikgu-cikgu dapat bimbing pelajar ni mengikut kepada objektif yang kita dah highlightkan lah. Okey, seterusnya dalam pelaksanaan praktikum ni, jadi ini adalah entiti yang terlibat dan di sekolah saja kita ada komuniti sekolah sendiri yang mana pelajar yang akan terlibat secara langsung dan tidak langsung lah. Antaranya pentadbir sekolah, PIBG sekolah, pelajar murid, kemudian semulah yang dalam komuniti sekolah tu
Jadi kami akan berurusan yang paling jelas dengan guru besar lah. Dan kemudian guru besar akan melantik cikgu lah. Kita juga melalui JPN juga kita minta kebenaran untuk membenarkan cikgu-cikgu menjadi guru. Kita tempatkan pelajar di sekolah cikgu dan cikgu-cikgu menjadi guru pembimbing bagi pelajar kami. Okey. Seterusnya, yang ini adalah perkara yang penting untuk penetapan masa. Jadi dalam praktikum kali ini, kita tidak seperti sebelum ini. Kalau ada cikgu-cikgu yang sebelum ini pernah menyelia pelajar kita, jadi ini adalah format baru, garis panduan baru, maka tempoh praktikum dia berubah kepada 10 minggu. Tempoh praktikum berubah kepada 10 minggu. Okey, jadi dipendekkanlah. Dan tarikh permulaan adalah 26 Ogos. Okey, berakhir pada 8 November 2024. Dan kali ni kita hanya hantar pelajar perdana sahaja. Tiada cohort TESOL, tiada option TESOL dan tiada option bimbingan dan kaunseling. Okey, so saya sertakan juga dalam slide saya ni jadual kalender akademik lah. Jadi waktu praktikum kami, pelajar kami seperti di dalam kalender akademik ni. Yang ini ikut semester. Jadi berakhir pada bulan November dan di akhir tu pelajar akan hadir juga ke IPG untuk sesi seterusnya lah. Ada fasa-fasa selepas praktikum. Okey, jadi dalam tengah-tengah dia praktikum ni ada cuti sekolah kan? Jadi tidak dikira sebagai tempoh praktikum. Okey, seterusnya penempatan guru pelatih kami dah dapat persetujuan daripada JPN dan atas pemuafakatan inilah antara sekolah, IPG dan JPN maka kita tempatkan pelajar mengikut tagging. Tetapi kalau cikgu perhatikan ada pelajar kami yang kami hantar tagging SJKC, SJKT, tagging SJK tetapi kami hantar ke SK. Kenapa itu berlaku? Situasi ni terjadi sebab pelajar kami itu dia tidak boleh berbahasa ibunda tagging berkenaan, sekolah tagging berkenaan. Jadi mereka tidak dihantar di sekolah berkenaan dan ini telah mendapat telah dapat kebenaran lah daripada IPGM bahawa dibenarkan pelajar untuk berada di SK. Bagi pelajar yang tagging SJK tidak dapat menguasai bahasa ibunda kerana waktu pelajar nak melaksanakan elektif akan ada berlakunya satu konflik di situlah sebab buku teks bahasa ibunda menggunakan bahasa ibunda masing-masing. Jadi pelajar ni tidak menguasai. Jadi bagaimana dia nak deliver mengajar pada waktu elektif berkenaan. Jadi pelajar ditempatkan, boleh ditempatkan di di sekolah bukan tagging jika tiada memenuhi syarat lah. Jadi atas sebab inilah kita hantar pelajar di luar sekolah tagging lah. Okey, seterusnya waktu mengajar bagi pelajar. Waktu mengajar bagi pelajar ni adalah minimum 10 waktu, maksimum 12 waktu. Okey, jadi tak bolehlah lebih daripada itu. Sebab ini akan mengganggu pelaksanaan student learning time pelajar, SLT pelajar. Pelajar kena lengkapkan aktiviti-aktiviti penghasilan portfolio semua tu menyebabkan waktu yang boleh adalah minimum dan maksimum 10 hingga 12 sahaja. Okey, jadi macam mana pula pemecahan di antara teras dengan elektif teras? Jadi teras adalah 8 hingga 10 waktu, elektif teras 2 hingga 4 waktu. Okey, seterusnya pelajar wajib mengajar kursus bidang teras dan satu kursus elektif teras. Selain daripada bidang pelajar tidak dibenarkan. Dan yang ini yang saya sebut tadi, pengajaran berpasangan. Jadi pelajar perlu melaksanakan sekurang-kurangnya dua kali. Satu untuk teras, satu untuk elektif.
Jadi pada minggu pertama ni kita sarankan kepada pelajar untuk buat dulu pengajaran berpasangan. Jadi pengajaran berpasangan ni pelajar akan buat dengan rakan sepraktikum dengan dia. Dia akan buat pelajar A akan mengajar, pelajar B akan tengok pengajaran pelajar dan memberi komen. Mengajar tu mengajar dengan betul lah dekat dalam kelas. Dengan di real time lah, dengan waktu sebenar. Kemudian rakan dia, pelajar B, dia akan berikan komen. Kemudian pelajar B pula mengajar dan pelajar A pula yang berikan komen. Jadi kita galakkan pelajar selesaikan di awal praktikum, di awal minggu praktikum ni. Okey, seterusnya pementoran berstruktur. Jadi guru pembimbing yang kita lantik, kita minta supaya dapat melaksanakan pementoran kepada pelajar kami lah. Jadi pementoran berstruktur akan dilaksanakan oleh guru pembimbing, di mana dalam pementoran berstruktur ni cikgu-cikgu akan membimbing, mengajar dan mempengaruhi serta memberi sokongan kepada pelajar kami. Jadi bantulah pelajar kami, mereka adalah pelajar yang baru nak melaksanakan praktikum. Jadi mesti cikgu akan nampak banyak kelemahan. So beri sokonganlah kepada mereka. Kalau ada nampak pelajar kami tu dari aspek komunikasi dia salah, cara dia berkomunikasi dengan murid salah, nak membuat nak memberi teknik penyoalan salah. Jadi tolong berikan teguran segeralah kepada pelajar. Jangan terus menghukum pelajar sebab pelajar ni masih lagi belajar. Jadi dia ada emosi, ada emosi yang perlu dijaga jugalah. Okey, seterusnya menjadi mentor, cikgu adalah sebagai pemimpin, membimbing dan menasihati. Yang inilah pelajar kurang berpengalaman, kemudian cikgu berilah perkongsian pengalaman cikgu yang dah bertahun-tahun kan cikgu berhadapan dengan keadaan dan situasi tu, macam mana cikgu tackle, cikgu bantu dia untuk berfikir, bertindak dengan cara yang betul. Okey, kemudian maklumat-maklumat cikgu boleh kongsikan maklumat-maklumat terkini kepada pelajar-pelajar kami. Okey, seterusnya yang ini adalah kerangka. Ini saya tunjukkan kami dalam unit praktikum IPG, seluruh IPG menggunakan model Glickman lah. Di mana dalam pementoran berstruktur ni dia ada pra-pemerhatian, pemerhatian, kemudian dia ada analisis, pra-pemerhatian dan kemudian analisis proses pemerhatian. Okey, jadi dalam cikgu menyelia pelajar ni dia mesti start dengan pra-pemerhatian dulu. Cikgu check dulu dia punya RPH. Cikgu semak dulu RPH dia. Okey, kemudian cikgu memerhati dia di sekolah, di dalam kelas, macam mana dia mengajar. Kemudian cikgu menganalisis menggunakan borang bimbingan, dan kemudian cikgu memberi, lepas cikgu isi borang bimbingan tu, cikgu memberi bimbingan nasihat kepada dia, itu adalah pasca pemerhatian tu. Cikgu beri dia nasihat, cikgu beri dia nasihat, kemudian tengok ada tak perubahan dalam sesi yang berikutnya. Dan ini sentiasa berputarlah. Okey. Seterusnya ni model dia tadi, yang saya terangkan tadi. Okey, ni secara jelas. So slide ini nanti saya akan kongsikan juga dalam site kita. Okey, seterusnya tugas dan tanggungjawab pengurus sekolah. Yang ni kami minta bantuan cikgu untuk menerangkan kepada pengurus sekolah bahawa ini adalah tanggungjawab pengurus sekolah. Kami juga ada mengedarkan surat kepada pengurus sekolah. Okey, kemudian yang pertama tugasnya adalah menerima maklumat berkaitan dengan praktikum daripada unit praktikum. Jadi kami dah hantar surat dan kami berikan maklumat berkenaan dengan taklimat dan cikgu hadir taklimat pada petang ini. Ini adalah tanggungjawab yang pertama. Okey, seterusnya mencalonkan guru pembimbing dalam kalangan guru terlatih berpengalaman dan membimbing pelajar sepanjang tempoh praktikum. Jadi ini juga ada isu pentadbir tanya macam mana nak lantik guru pembimbing. Guru pembimbing ni tak ada sijil tentang teras ini. Okey, kita benarkan juga jika guru pembimbing tu tak ada
sijil option berkenaan, tetapi dia ada pengalaman. Dia ada pengalaman mengajar dalam subjek ataupun option berkenaan. Dalam option berkenaan, sama ada teras atau elektif berkenaan. Jadi kalau lebih daripada setahun, itu terbaiklah. Okey, seterusnya. Memberi taklimat kepada pelajar tentang sejarah, struktur organisasi, pengurusan, peraturan, disiplin dan budaya sekolah, pendek kata semualah berkenaan dengan sekolah, berkenaan dengan tugas dan tanggungjawab, berkenaan dengan latar belakang, komuniti setempat, masyarakat, tanggungjawab pelajar di sekolah, pengelolaan aktiviti koko, maklumat-maklumat lain yang berkaitan. Jadi sebenarnya ni bukan bagi secara terus kepada pelajar, tetapi dia boleh dibantu dengan cara pelajar tu dalam tempoh praktikum dia meneroka juga sendiri. Jadi cikgu bantu dia, mungkin cikgu guide, cikgu guide dia macam mana dia nak dapatkan berkenaan dengan struktur sekolah, struktur organisasi semua ni kan, dalam takwim sekolah. Jadi kat mana dia nak dapat, jadi kat situ dia nampak dah apa dia perlu buat waktu dia menjadi seorang guru sebenar nanti. Okey, seterusnya, memberi jadual waktu. Okey, dalam hari minggu pertama tu, pada minggu pertama tu, hari pertama sebaik-baiknya dia lapor diri dah ada dah jadual waktu. Okey. Seterusnya, mengawasi disiplin pelajar dan mengesahkan kehadiran mereka. Jadi pastikan pelajar ni ada punch card dia, ada bukti kehadirannya di sekolah. Tak kisahlah nak guna punch card ke, nak guna buku ke, nak guna sistem ke, itu atas, terpulang atas pentadbiran pengurusan sekolah cikgu. Okey. Seterusnya, mengesahkan kehadiran. Jadi guru besar akan sahkan kehadiran pelajar dan pelajar akan hantar borang kehadiran ni ke unit praktikum setiap sebulan. Setiap bulan dia akan hantar. Okey. Dengan pengesahan guru besar lah. Okey. Seterusnya, tanggungjawab pentadbir memantau kehadiran pelajar di sekolah. Unit praktikum ada terima report ada pelajar yang di sekolah berkenaan dia guna buku sahaja, tetapi buku ini tidak dipantau oleh pentadbir sekolah. Jadi kami mohon supaya cikgu-cikgu supaya pentadbir buatkan pemantauan terhadap buku ini, sama ada highlightkan hari terakhir minggu tu terus highlightkan berapa siapa pelajar yang datang ni, ada pelajar kami yang daftar kehadiran ni adakah tepat dia datang ataupun dia tak mengisi kehadiran ni, berikan teguran, sebab ada pelajar dia ambil tak kisah je tentang kehadiran, ditanda sampai hujung minggu baru ditanda kadang-kadang, okey. Jadi tolong pantaulah kalau terutama yang menggunakan buku kehadiran ni. Seterusnya, pelajar perlu hadir ke sekolah sekurang-kurangnya 6 jam dan maksimumnya 8 jam. Kehadiran perlu direkod dan dibuktikan. Okey, rekod kehadiran perlu disahkan setiap bulan. Okey, yang ni yang borang tadilah. Okey. Dan seterusnya, memberitahu secara bertulis kepada pihak IPG tentang pelajar yang bermasalah, sama ada tidak menjalankan tugas dengan dengan memuaskan, tidak hadir tanpa sebab, terlibat dengan kes disiplin atau menghadapi masalah kesihatan atau kemalangan. Kemudian menyemak dan mengesahkan rancangan pengajaran pelajar. Jadi pentadbir kena buat pengesahan setiap minggu seperti mana guru-guru di sekolah. Okey, seterusnya, memastikan bimbingan oleh guru pembimbing mengikut jadual, mengambil berat berkaitan kebajikan pelajar, memastikan proses pelaksanaan praktikum sempurna dan berkesan kepada pelajar. Melibatkan pelajar sebagai pembantu guru dan penasihat komponen amalan komponen co-curriculum dalam komponen co-curriculum, dan memastikan pelajar tidak diberi kelas ganti 5 waktu seminggu. Jadi relief tak lebih daripada 5 waktu seminggu. Kemudian mohon juga lantikan guru pembimbing dari kalangan dalam kalangan guru yang tidak bercuti dalam tempoh pelajar tu praktikum. Contohnya kalau guru tu
bersalin. Janganlah, kami harap janganlah cikgu jadikan guru pembimbing tu sebagai guru guru pembimbing pelajar. Sebab dia tak dapat membantu pelajar dalam membimbing pelajar dalam tempoh praktikum. Jadi ni akan mengganggulah latihan pelajar. Pelajar tak dapat cukup latihan nanti. Okey, seterusnya tugas dan tanggungjawab cikgu. Okey, jadi pelajar, cikgu ni, guru pembimbing adalah peranan penting pelajar di sekolah. Sebab cikgu sentiasa berada bersama dengan pelajar dalam tempoh praktikum. Pensyarah datang beberapa kali sahaja, tetapi sepanjang masa cikgu ada dengan pelajar kami. Okey, jadi apa tugas dia? Yang pertama menerima maklumat, dan hari ini cikgu dah terima maklumat. Kemudian menghayati peranan sebagai guru, dan kami ada tugas peranan guru ni dah diletakkan dalam satu lampiran 3.1. Kita akan kongsikan dalam site kami. Okey, seterusnya membimbing PDP pelajar dalam konteks 15 perkara ini. Okey, kemudian memberi peluang pemerhatian. Sebaiknya cikgu beri peluang pelajar pada awal minggu tu melihat macam mana cikgu mengajar, supaya dia ada keyakinan diri untuk berada di kelas, so dia nampak macam mana. Okey, kemudian semakan dan ulasan, menyemak, memberi ulasan bertulis dan menandatangani RPH. Yang ni jarang juga cikgu ada komen pada pelajar, tetapi dia tak komen pada RPH. Ada ada setengah, bukan semualah, ada setengah guru dia komen RPH tapi tak conteng, tak conteng RPH tu. Jadi RPH yang diconteng itu adalah terbaik. RPH yang diconteng oleh guru pembimbing adalah terbaik. Dan RPH yang diconteng ni mesti disimpan oleh pelajar, bukan disimpan oleh guru pembimbing. Kenapa? Sebab itulah bukti cikgu membimbing pelajar. Yang ini yang MQA akan kata, oh ini bagus. Maknanya bimbingan berlaku. Okey, seterusnya bimbingan penulisan, bantu pelajar kami dalam menulis refleksi pengajaran, menulis jurnal, jurnal reflektif mingguan, dalam pembinaan portfolio tu semakkan. Jadi ni semua lampiran ada dalam site kami lah. Seterusnya penyeliaan klinikal, penyeliaan klinikal. Jadi penyeliaan klinikal ni apa? Yang macam tadilah, konsep mentoring tu mesti ada. Penyeliaan dia ada peringkat-peringkat dia. Ada pra-penyeliaan, ada pemerhatian, ada analisis, ada memberi bimbingan, pasca pemerhatian. Okay. Seterusnya merekod dan mendokumentkan bimbingan di dalam borang yang kita sediakan. Unit praktikum ada sediakan satu borang. Borang tu yang cikgu gunakan semasa melihat pelajar mengajar. Mengajar di sekolah, masa membimbing pelajar. Seterusnya, maklum balas kepada pentadbir. Maklumkan kepada pentadbir sekiranya cikgu dapati pelajar kami bermasalah ataupun cemerlang pun boleh juga untuk mengangkat nilai pelajar itu. Seterusnya, pemantauan kehadiran. Macam tadilah saya sebut sepanjang tempoh praktikum, pentadbir memantau, guru pembimbing juga memantau juga. Okey, kemudian lapor kes khas kalau ada pelajar yang ada masalah gagal, ada masalah disiplin, segera. Jangan di penghujung praktikum, kita ada 10 minggu praktikum. Jadi jangan minggu ke 10 bagi maklum, baru maklum kepada kami. Kami tak dapat mengambil tindakan segera. Jadi kalau segera, kita akan buat tindakan-tindakan yang mengikut kepada prosedur dia. Okey, seterusnya rumusan prestasi. Jadi cikgu akan mengisi rumusan prestasi pelajar dan mengisi borang kolaboratif bersama dengan pensyarah, dan borang penilaian praktikum. Borang penilaian praktikum ni adalah borang pemarkahan yang mana pensyarah yang akan isi. Tetapi pensyarah perlu berbincang dengan guru pembimbing. Seterusnya, penyeliaan hendaklah berasaskan pencerapan klinikal. Jadi bimbingan perlu
berterusan. Jangan sekali bimbing dah cikgu kata dekat pelajar tu ai tak ikut-ikut lagi. Saya dah bagi tahu sekali tu, tak ikut-ikut lagi apa yang saya cakap. Kadang-kadang pelajar ni dia ada tahap pemahaman dia yang berbeza-beza. Jadi mungkin ada pelajar tu sekali cakap kita, dia boleh dengar. Yang kali ada juga pelajar yang kita kena twist cara kita menegur dia. Kalau nampak dia tak berubah lagi, jangan terus menghukum, tetapi cikgu ubah cara teguran. Ada kemungkinan dia tidak memahami pada peringkat pertama teguran yang cikgu berikan. Okey. Seterusnya, penilaian yang dibuat selepas bimbingan diberikan. Okey, pesyarah akan bagi penilaian akhir, iaitu kita panggil sebagai bimbingan bersemuka. Okey, dan guru pembimbing perlu isi borang PR1 yang mengandungi skala. Borang PR1 akan kita kongsikan dalam slide. Okey, ini borang PR1. Dia ada skala kat sini, skala tahap. Okey. Jadi tahap ni nak merujuk kepada mana yang ni ada? Petunjuk tahap. Ada petunjuk tahap. Okey, kalau saya boleh besarkan kat sini. Okey, petunjuk tahap. Jadi ni borang yang cikgu akan isilah. Dalam borang ni ada aspek-aspek yang perlu dilihat. Ada komponen yang perlu dilihat. Antaranya komponen perancangan, pelaksanaan, amalan pedagogi masa kini, refleksi, okey. Jadi borang ni cikgu hanya isi tahap dan kemudian cikgu ulas. Macam mana nak isi pengulasan ni? Dekat kotak ulasan ni, so kita ada bekalkan rubrik. Dekat rubrik ni, telah diberikan contoh ulasan yang cikgu boleh tulis dekat bahagian ulasan ni. Jadi kalau tengok perancangan, so bahagian pengenalan, okey, ini dia ulasan yang boleh cikgu cikgu tulis. Jadi follow rubrik ni pun boleh. Ataupun cikgu nak guna ayat cikgu pun boleh. Tetapi dia mesti terisi. Jangan biarkan kosong. Okey. Seterusnya, praktikum bertema. Okey, saya ada sebut tadi praktikum bertema. Apa tu praktikum bertema? Jadi dalam melihat perkembangan penyediaan praktikum ni, pelaksanaan praktikum ni, demi bertahun-tahun, kita tengok ada berlaku kelompongan sewaktu praktikum, bimbingan praktikum yang sebelum ini, di mana masa membimbing pelajar tu dalam pengajaran terdapat kesukaran pada cikgu nak memfokuskan bimbingan bahagian mana, guru pembimbing tu nak bimbing pelajar kami tu pada bahagian mana. Takkan nak fokus terus kepada semua semua bahagian itu, pelaksanaan, amalan pedagogi, kemahiran insaniah, semua nak fokus sekali, maknanya daripada awal sampai akhir. Jadi menjadikan bimbingan tu tak tak kemas. Jadi dengan perubahan kepada transformasi praktikum, task force unit praktikum telah kajian ni, di mana dia nampak kalau kita fokuskan bimbingan kepada aspek tertentu sewaktu membimbing pelajar, maka dia keluarlah tema ni. Dia keluarlah tema ni. Jadi tema ni sama je untuk fasa 1, fasa 2, cuma wajaran dia berbeza lah. Pendedahan pada fasa 1 lebih kepada semua komponen, tetapi pendedahan fasa 2 lebih kepada pemantapan komponen. Okey. Jadi apa dia tema dia? Tema dia inilah perancangan, pelaksanaan, amalan pedagogi masa kini, kemahiran insaniah dan refleksi. Jadi contoh pada minggu pertama ni cikgu tengok dulu perancangan pelajar dalam aspek pelajar bagaimana dia membuat set induksi. Menulis set induksi dalam RPH dia. Okey, jadi cikgu fokus kat situ je untuk membimbing pelajar kami. Dalam masa yang sama tengok yang lain secara keseluruhan, tapi fokus utama lebih kepada perancangan untuk set induksi. Okey. Jadi cikgu pun mudah nak cari bahan yang berfokus tu lebih deep lah, lebih mudah bila kita fokuskan kepada tema. So ini adalah model dia, model struktur praktikum bertema. Okey, dia ada perancangan, pelaksanaan, refleksi
amalan pedagogi masa kini, kemahiran insaniah. Okey, dan dalam pelaksanaan ini ada PDP lah. Ada KOKO, PDP kemudian fasa 1 dan fasa 2 praktikum. Okay, sekarang ni pelajar kita adalah fasa 1. Jadi dia macam ada banyak lagi pembelajaran yang perlu dia fokus, pengajaran yang perlu dia fokus. Kalau tengok fasa 1 ni, cikgu kena lebihkan pada bahagian pelaksanaan. Pada bahagian perancangan dan pelaksanaan. Kemudian refleksi. Okey. Seterusnya, ini adalah jadual pemetaan. Okey. Jadi untuk guru pembimbing teras ada 4 kali bimbingan dan 1 bimbingan bersemuka dengan guru, dengan pensyarah penyelia. Untuk guru pembimbing elektif ada 3 kali, 1, 2, 3. Okey, 1 ni ada kolaboratif. Kolaboratif ni bukan cikgu masuk tengok pelajar mengajar bersama dengan pensyarah bukan. Tetapi pensyarah akan hadir untuk membimbing pelajar, okey, menyelia pelajar dan kemudian dia akan jumpa cikgu. Dia akan jumpa cikgu untuk membincangkan tentang kekuatan dan kelemahan guru pelatih ni. Okey, kemudian ada 1 penyeliaan bersama. Okey, ini kumulatif dia pengiraan bimbingan bersemuka untuk teras 4 kali, elektif 3 kali. Okey, KOKO. KOKO tak perlu bimbingan daripada guru pembimbing. Jadi tak ada borang untuk cikgu isi untuk bimbingan lah. Okey. Seterusnya lawatan sosial. Okey. Nah, pada minggu pertama atau kedua, pensyarah teras dia akan datang untuk berjumpa dengan pelajar dan dia akan jumpa pentadbir dulu, kemudian pelajar dan dia juga akan jumpa dengan cikgu sepatutnya untuk clearkan pelaksanaan praktikum pelajar di sekolah tu pada peringkat awal macam mana perjalanan dia. Okey. Seterusnya dia akan bincang juga tentang penulis jadual waktu Ada soalan ke nak tanya? Okey, seterusnya berkenaan dengan kolaboratif yang tadi saya sebut perbincangan antara pensyarah dan guru pembimbing mengenai prestasi pelajar. Okey. Ada borang kolaboratif yang pensyarah akan bawa untuk berbincang bersama dengan cikgu. Okey, seterusnya ni dia borang kolaboratif isi-isi perbincangan ada dekat bahagian aspek. Okey. Dan pensyarah akan tandakan apa yang dia dah bincang dengan guru dan kemudian dia akan bincang tentang kelemahan kekuatan, kelemahan, penambahbaikan dan guru pembimbing perlu tanda tangan borang ini. Okey. Seterusnya bimbingan bersemuka. Jadi masuk kepada macam mana cikgu melihat pelajar dan kemudian membimbing mengisi borang penilaian. Okey, borang skala markah borang skala tahap. Okey, borang ni adalah kita kenali sebagai borang PR1. Okey. Jadi dalam borang PR1 macam ni rupa je tadi, dia ada perancangan, amalan pedagogi masa kini, kemahiran insaniah, pelaksanaan, okey. Pelaksanaan amalan pedagogi masa kini, kemahiran insaniah dan refleksi. Kemudian ada tema. Tadi saya ada sebut pasal tema. So kat sinilah cikgu masukkan tema yang cikgu fokus masa cikgu bimbing pelajar ni. Tajuk tema yang mana. Ulasan pada tema tu. Kemudian cikgu berikan ulasan keseluruhan. Kemudian cikgu dapatkan tanda tangan pelajar dan tanda tangan cikgu. Borang ni nak letak kat mana? Borang ni cikgu boleh berikan kepada pelajar untuk pelajar letakkan dalam portfolio pelajar. Okey, mesti pelajar simpan. Kalau cikgu nak simpan boleh tak? Boleh. Cikgu boleh simpan ni dalam portfolio cikgu untuk peningkatan kerjaya cikgu. Okey, ni buktilah. Bukti cikgu membimbing pelajar kita. Assalamualaikum puan. Ya, waalaikumsalam. Saya nak tanya mengenai pembimbingan tu kan. Apa ni maksudnya
Adakah guru pembimbing ni akan masuk setiap masa sepanjang guru-guru ni praktikum macam mana? Oh, tidak. Cikgu wajib masuk waktu ni. Waktu yang dalam jadual ni. Oh, waktu jadual je. Yeah. Ikut empat kali ni. Minggu pertama, empat, minggu keenam, minggu kelapan. Ini yang unit praktikum bagi. Tapi sekiranya cikgu rasa minggu pertama tu cikgu tak boleh, mungkin cikgu pergi kursus seminggu, cikgu nak ubah pada minggu kedua boleh. Ikut dalam ikut dalam borang praktikum yang yang diberilah. Maksudnya guru tak, bukanlah sepenuh masa mengikut murid, mengikut pelajar tu ya. Tak. Lagi kalau satu saya kalau cikgu nak tengok sepenuh masa boleh je, tapi yang wajib tu inilah. Tapi ikut pada kesesuaian cikgu lah. Kalau rasa macam cikgu nak, tapi yang wajib ni mesti kena. Kalau cikgu rasa nak tengok yang saja-saja nak tengok tapi bukan nak buat bimbingan masa tu pun boleh juga. Okey. Lagi satu, kalau macam sebelum ni kan, kira praktikum, saya terlibat dengan pelajar praktikum yang nak habis lah kan, kira sem akhir kan. Kalau sebelum ni kita tengok dia, pengajaran dia tu, kita nak observe dia tu, kita tengok pada perancangan dia. Dia kalau dia tulis pembelajaran bertema tu, tema dia dia nak buat apa tu kan. Macam kalau pelaksanaan dia kita tengok. Bukanlah maksudnya kita lebih pada tu set undusi. Bukannya tu dah sekarang. Ke kita tengok seluruhan? Betul. Memang kita tengok macam tu. Macam ni cikgu, dia sebenarnya bertema ni kita tengok keseluruhan. Tetapi masa cikgu bimbing kan jatuh kan, Lepas cikgu tengok pelajar mengajar tu, cikgu akan jumpa pelajar kan? Ya, mesti ya. Bimbing tu yang fokus pada tema tu. Tema yang dia faham-faham sebab tapi pengajaran tu kan mesti kena tengok juga. Ya, faham-faham. Okey, maksudnya macam yang sebelum inilah. Maksudnya. Okey, faham-faham. Ulang balik Kak Su, tak faham Kak Su. Ulang balik, apa tu? Bertema tu macam mana? Bertema tu? Ikutlah. Ikut pada perancangan murid. Kita tengok pelaksanaan tu secara keseluruhan. Guru mengajar. Kemudian dia tema dia apa? Dia ambil bahagian mana? Aktiviti ke kan? Tema pengajar bahagian. Bahagian set undusi ke mana? Biasanya macam tu. Okey. Kak Su nak tengok setiap kali ke Kak Su? Boleh tanya pensyarah. Saja kacau. Okey. Itulah yang tadi macam cikgu sebut tadi kan. Tema tu kita tengok pelajar secara keseluruhan, tetapi maksudnya daripada awal sampai akhir pengajaran dia kita tengok, tetapi kita fokus pada tema yang kita nak dah bincang dengan pelajar, kita nak fokus kat situ. Kita fokus kat situ. Tetapi seandainya jika cikgu dapati masa pelajar buat sesi pengajaran hari tu, penutup dia tak kemas, cikgu boleh sentuh sikit dan cikgu sebut pada next tema saya nak buat untuk penutup pula. Macam tu. Okey. Terima kasih, faham. Sama. Jadi dia ada perkembangan lah. Bukan kita tengok pada satu je. Setiap minggu tu kita tengok satu je. Setiap kali bimbingan tu kita tengok satu je. Maknanya kita ada tengok juga tema-tema yang lain. Kalau boleh memperbagaikan tema lah. Okey, seterusnya tadi saya bahagian ni borang PR1. Dan borang PR1 ni seperti yang saya sebut ada rubrik. Kita juga akan share lah dengan cikgu. Dan kemudian ada borang penyeliaan kekerapan. Okey, borang kekerapan penyeliaan ni perlu cikgu tanda tangan dan letakkan tarikh masa cikgu bimbing pelajar ni. Jadi kalau teras cukuplah 4 nanti kat hujung ni. Kalau elektif cukuplah 3 dekat hujung ni. Macam itulah . Okey, seterusnya pelaksanaan kokoh. Jadi pelaksanaan kokoh sebenarnya cikgu tak buat bimbingan. Tetapi tiada borang bimbingan yang cikgu isikan. Tetapi cikgu pelajar kami perlu dan wajib melaksanakan kokoh. Jadi dia akan laksanakan satu jam seminggu. Satu jam dia akan laksanakan
seminggu dia wajib buat kukuh. Jadi macam mana kalau sekolah tak ada kukuh hari tu, dia wajib tulis juga perancangan aktiviti kukuh, tetapi dalam refleksi nyatakan tidak dapat dilaksanakan kerana apa. Perancangan tu wajib tulis juga sebab itu adalah SLT lah, Student Learning Time, belajar. Okey, seterusnya pensyarah bidang elektif yang akan bertanggungjawab untuk buat penyeliaan koko lah. Nanti pensyarah akan bagi bimbingan dan beri markah. Okey. Masuk. Dan pelajar akan laksanakan sekurang-kurangnya satu aktiviti koko mana-mana komponen. Okey. Dan menyediakan satu RPH. Maknanya kalau satu minggu tu bukan dia buat tiga-tiga komponen tetapi satu sajalah. Dalam satu minggu tu mungkin minggu pertama dia buat berkenaan dengan unit beruniform, minggu kedua dia buat berkenaan dengan permainan, minggu ketiga berkaitan dengan kelab persatuan, macam tu. Okey, yang ni adalah komponen tema untuk co-curriculum. Okay, jadi boleh pelajar akan buat ikut komponen lah. Okay, saya pergi kepada peringkat yang berikutnya iaitu berkenaan dengan refleksi pertengahan praktikum. Refleksi pertengahan praktikum akan dilaksanakan oleh pelajar kami pada minggu ke-6. Waktu dia laksanakan refleksi pertengahan praktikum ni kita kenali sebagai RPP, dan dia adalah wajib untuk lulus praktikum, sebab dia ada markah kat sini. Dalam RPP ni dia ada markah. Jadi dalam tempoh praktikum ni kita akan panggil pada minggu ke-6. Pada minggu ke-6. Dan ada pensyarah yang akan dilantik sebagai panel untuk menilai RPP. Okey. Jadi pensyarahnya adalah pensyarah bidang teras. Okey. Jadi macam mana RPP ni dilaksanakan? Okey, dilaksanakan di IPG, pelajar akan dipanggil untuk melaksanakan RPP iaitu pembentangan berkenaan dengan sesi praktikum yang dia dah lalui sepanjang 5 minggu dia di sekolah. Kemudian tidak melibatkan guru pembimbing lah. Tetapi ini kami bagikan makluman supaya cikgu tahu bahawa ada dalam minggu ke-6 tu 2 hari pelajar akan dipanggil untuk melaksanakan RPP. Masa ni pelajar akan buat perkongsian antara rakan dia berkenaan dengan situasi sebenar 5 minggu mereka di sekolah. Okey, dan dia melibatkan pembentangan, dan ada sesi soal jawab. Okey, seterusnya kes gagal praktikum. Yang ni saya bagi tahu secara ringkas saja, pelajar tidak boleh terus disahkan gagal, oleh unit praktikum, tapi dia perlu disahkan oleh jawatan kuasa baru dia boleh gagal. Dan masa dia disahkan gagal ni dia mesti mengikut prosedur lah, mesti ada dilaporkan, ada surat membuktikan laporan berkenaan, ada surat amaran dikeluarkan, ada rentasan gagal dilaksanakan. Jadi kalau cikgu nampak pelajar kami ni ada ciri-ciri kegagalan, tolong maklumkan kepada kami adakah pelajar ni boleh dirawat ataupun belum lagi boleh dirawat. Itu atas tindakan kami nanti, sama ada kami akan hantar dulu kaunselor, kami akan buat tindakan surat amaran, jadi dia ada SOP dia lah, kita tak boleh terus kata pelajar gagal sahaja. Okay, dan apa yang kategori gagal tu, dia tidak mematuhi kehadiran, tidak menulis RPH, tidak menulis jurnal dan melanggar peraturan hingga disabitkan dengan Akta 174. Okey. Kemudian melengkapkan borang pencalonan gagal ni adalah urusan penyelia praktikum, dan unit praktikum akan lantik 2 orang perentas, barulah disahkan bahawa perentas ni akan buat laporan, melihat tapak, melawat tapak pelajar ni berpraktikum, adakah benar situasi yang dilaporkan. Okey, kemudian dia akan buat laporan dan daripada laporan tu perlu dimesyuaratkan lah. Okey, ini prosedur kami, okey, ini catat alih dia lah. Okey, kalau sebagai guru, guru pembimbing dan sekolah, macam mana nak buat laporkan kepada pensyarah penyelia ataupun unit praktikum? Dengan cara menghantar surat rasmi lah, sebab borang untuk kes
tiada untuk guru pembimbing, tetapi untuk melaporkan kepada kami, berikan surat rasmi. Yeah? Okey, seterusnya ini bagi kehadiran kalau kurang, pelajar akan wajib melengkapkan kehadiran ataupun ganti ataupun dia perlu mengulang. Dia tidak boleh lebih daripada 70% kehadiran. Ketidakhadiran tu menyebabkan dia akan mengulanglah keseluruhan praktikum. So yang ini cikgu kena laporkan juga kepada kami lah seandainya didapati banyak hari belajar ni tak hadir. Okey. Selain unit praktikum juga pantau melalui borang kehadiran. Okey, isu-isu yang berlaku sebelum-sebelum ni dalam praktikum adalah berkenaan dengan kehadiran, pelajar tidak hadir atau lewat hadir ke sekolah. Jadi berilah teguran sekiranya cikgu nampak pelajar ni lewat hadir. Dia mungkin tidak perasan ataupun mungkin dia terleka. Apa masalah yang berlaku cikgu kena kenal pastilah. Seandainya masih tidak menerima teguran, so laporkan kepada unit praktikum. Okey, penilaian RPP, bimbingan dan penyeliaan tidak mencukupi. Jadi adalah perlu sekiranya cikgu adalah pembimbing teras, cukupkan 4 bimbingan. Sekiranya cikgu pembimbing elektif, cukupkan 3 bimbingan. Yang itu yang wajib. Selebihnya kalau nak bimbing, terpulang pada cikgu. Tak ada masalah. Okey, seterusnya menyemak portfolio pelajar. Cikgu perlu semak portfolio pelajar dan tanda tangan. Okey, adukan kes pelajar mengikut prosedur. Melihat, menyemak jurnal reflektif pelajar 10 jurnal. Kita sarankan dalam 10 jurnal ni satu adalah daripada bidang elektif. Sekiranya nak lebih daripada satu untuk bidang elektif tak ada masalah, tetapi pasti 10 jurnal cukup lah. Maknanya satu minggu satu jurnal. Okey, dan yang ni berkenaan dengan kelas relief. Kami banyak juga dapat aduan pelajar menyatakan bahawa dia banyak sangat relief. Jadi kalau boleh cikgu tolong melihat memaklumkan kepada pentadbir supaya melihat kepada waktu relief pelajar ni jangan lebih daripada 5 waktu seminggu. Sebab dia akan mengganggu pelajar untuk membuat aktiviti perancangan pengajaran dia, student learning time dia. Okey, seterusnya ini adalah site praktikum. Okey, saya nak pergi kepada bahagian dokumen-dokumen praktikum yang mana atas inisiatif kita nak berhubung dengan pelajar, cikgu, guru pembimbing dan pensyarah. Kita dah buat satu tapak yang mana untuk memudahkan kita berhubung. Meletakkan dokumen-dokumen berkaitan di satu pusat setempat. Jadi cikgu boleh dapatkan site praktikum ni, kita panggil sebagai ETUB di portal IPGM Campus Ipoh. Kalau cikgu search IPGM Campus Ipoh, cikgu jumpa portal IPGM Campus Ipoh ataupun link dia ni http://ipgki.moe.edu.my. Okey, cikgu scroll pada bahagian yang ada tulis praktikum IPGM Campus Ipoh. So cikgu klik pada ikon ni, cikgu akan dapat site kami ni lah. Site ni. Site ni sentiasa berubah mengikut kepada semester pengajian pelajar lah. Okey. Jadi yang ada ni untuk sesi Ogos-Disember, praktikum fasa 1 unit X. Okey. Pastikan cikgu ambil unit X sebab kita dalam ni juga ada unit lain. Okey, tetapi cikgu fokuskan kepada unit X dan di dalam tu ada menu dekat bahagian atas ada menu guru pembimbing. So cikgu fokus kepada menu guru pembimbing. Dalam dia ada taklimat guru pembimbing, surat lantikan, jadual penyeliaan, borang dan aduan. Okey. Jadi saya pergi kepada menu yang pertama, surat lantikan. Surat lantikan, jadi kita dapatkanlah surat lantikan dalam ni. Kami akan beri selepas kami dapat nama guru-guru pembimbing yang tepat daripada pihak pentadbir. Kita akan buat surat ni selepas kita dapat nama yang tepat daripada pentadbir sekolah cikgu.
Okey, seterusnya menu taklimat. Okey, ini menu pertama tadi, taklimat. So taklimat ni juga yang kami rakam ni kita akan letakkan kat sini. Eh, slide juga saya akan letakkan di sini. Jadi memudahkan cikgu lah untuk ulang siar, untuk ulang lihat slide ini. Dan segala taklimat-taklimat esok juga kami akan masukkan di sini lah. Okey. Seterusnya jadual penyeliaan. So yang saya sebut dan saya paparkan dekat dalam slide tadi, jadual agihan penyeliaan, cikgu boleh rujuk dalam menu jadual penyeliaan. Dan kita juga ada cadangan jadual penyeliaan mengikut minggu. Jadi bila cikgu nak pergi, cikgu boleh fokus pada kolom guru pembimbing. Kemudian kita ada borang, menu borang. Jadi menu borang ni dekat sini cikgu boleh dapatkan borang bimbingan yang cikgu nak isi selepas cikgu melihat, semasa cikgu melihat pengajaran pelajar. Seterusnya borang tuntutan allowance, tuntutan allowance juga ada di situ. Okey, seterusnya dia bahagian aduan, menu aduan. So ni alamat kalau nak tulis surat, dan emailkan kepada email berikut. Jadi ini untuk perhatian saya lah, dan kemudian saya akan ambil tindakan mengikut kepada aduan yang saya terima. Dan pastikan jika menulis surat rasmi tu, jelaskan kesalahan pelajar tu dengan bukti lah, dengan bukti yang benar. Okey, jangan surface saja, sebab kadang-kadang susah kami nak kena pasti sama ada masalah ni tepat ataupun tidak. Okey, seterusnya itu sahaja daripada pihak saya, selaku ketua unit. Kami mengucapkan terima kasih di atas fokus cikgu terhadap taklimat kami pada petang ini. Jika ada soalan, saya buka ruang untuk cikgu bertanya. Silakan. Ada soalan tak nak tanya? Silakan, ada tak soalan nak tanya? Okey, Cikgu Muhammad Sufian menyatakan boleh kongsi slide. Okey, slide kami kongsikan dan kami letakkan dalam site. Dalam site. Okey, adakah cikgu jelas dengan cara nak membimbing pelajar, prosedur-prosedur yang perlu diikuti? Adakah jelas? Okey, kalau cikgu ada masalah nak tanya, cikgu boleh berhubung terus melalui WhatsApp kepada saya ataupun Haji Nakai. Nanti bila cikgu masuk dalam grup, cikgu nampak dah nombor telefon saya dan nombor telefon Haji Nakai kat situ. Terus je klik chat dengan kami. Okey, jadi kalau sebaiknya bila nak tanya kami tu kan, kalau boleh jangan telefon ni, sebab kadang-kadang dekat tempat kami tu line dia tak berapa cantik. Sebaik-baiknya WhatsApp lah. Dan kadang-kadang juga kami ni sibuk dengan meeting lah apalah, tak perasan. Jangan terus rasa give up untuk contact kami lah. Jadi kalau sebaiknya cikgu WhatsApp kami, message kami, supaya kami boleh layan message itu. Dan segala yang terbuku dekat dalam fikiran cikgu tu tak ada tergantung lah, ada jawapannya. InsyaAllah. Jadi saya daripada, kalau tak ada soalan, saya daripada pihak unit praktikum IPGM Kampus Ipoh mengucapkan ribuan terima kasih kepada cikgu-cikgu, dan tahniah kepada cikgu-cikgu telah dilantik menjadi pembimbing kepada anak murid kami. Dan semoga cikgu-cikgu dapat membimbing dan menyelia pelajar kami dengan cemerlang. Dan tolonglah, tolong nasihatkan anak-anak kami tu sekiranya mereka mempunyai negative behavior, tindak tanduk ataupun kelakuan yang negatif, supaya dia berubah. Jadi semasa dia menjalani praktikum ini, dia akan melalui
pelbagai macam ragam situasi, ada kalanya dia tidak supaya untuk handle situasi itu. Jadi cikgu adalah orang yang hampir dengan mereka, cuba kena pasti masalah mereka jika mampu. Kalau tak mampu, cikgu hantarkan kepada kaunseling sekolah pun boleh. Ataupun maklumkan kepada kami kalau tak boleh settle juga. Sebab memang kami ada juga hadapi pelajar kami ni di mana dia punya jiwanya tak berapa kental. Kadang-kadang bergaduh dengan rakan sepraktikum. Jadi bantulah dia. Kadang-kadang dia tak perasan, dia tak tahu cara nak handle diri dia lagi. Bukan semua, ada sebilangan. Ada sebilangan pelajar. Okey, ada juga mungkin pelajar ni anxiety. Jadi cuba cikgu kena pastilah. Kalau dia melalui fasa itu, maklumkan kepada kami segera. Supaya kami boleh rawat dan tidak menjadi barah kepada dia lah. Dalam dia menguruskan perjalanan praktikum dia. Okey. Dan semoga bimbingan yang cikgu berikan ini memberi manfaat kepada pelajar kami supaya dia menjadi pelajar yang berpengalaman, mendapat ilmu baru yang dibentuk melalui teori dan aplikasi amali yang dihadapi dalam situasi sebenar di sekolah. Okey, itu sahaja. Saya mohon ampun dan maaf di atas segala kekurangan dan kesalahan. Sampaikan salam saya kepada pentadbir cikgu. Dan insyaAllah kami juga akan pantau pelaksanaan praktikum ni secara terpilih lah di sekolah cikgu-cikgu. Nanti selamat berjumpa lah insyaAllah. Okay. Terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, kehadiran.